Amanah di bahu ketika itu amat besar. Amanah negara dan kami cuma fikirkan melaksanakan tanggungjawab fardu kifayah digalas dengan sempurna. Bekas imam besar Masjid Putra Dato Abdul Manaf Mat 65 tahun menyimpan kemas segala memori bertugas selama 44 hari di Ukraine dan Belanda bagi menguruskan jenazah rakyat Malaysia yang terkorban dalam tragedi pesawat Malaysia Airlines MH17 ditembak jatuh di Donetsk, Ukraine. Beliau bersama lebih 10 pegawai Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dan masjid di wilayah persekutuan diamanah menyempurnakan urusan mandi, kafan dan solat 43 jenazah anak kapal dan penumpang beragama Islam sebelum dibawa pulang ke tanah air. Bercerita seakan semuanya baru berlaku. Abdul Manaf dipanggil ke Pejabat Ketua Pengarah JAKIM ketika itu Tan Sri Osman Mustafa pada tengah hari 18 Julai 2014 sehari selepas nahas berlaku. Abdul Manaf yang bersara wajib 5 tahun lalu awalnya menyangka akan berada di KIF selama 2 minggu. Bagaimanapun, tempoh itu berlarutan selepas prosedur mengeluarkan mangsa dari lokasi nahas mengambil masa lama. Selain proses mengenalpasti identiti mangsa yang ketat. Selepas minggu di Kiev, beliau dan pegawai lain bertolak ke Amsterdam, Belanda dan berada selama seminggu lagi di sana bagi menunggu ketibaan jenazah mangsa. MH 370 sebelum daripada itu beberapa rasa, sebulan dua itulah. Sebab dia ada rentetannya apabila berlaku peristiwa ini tengah malam duduk ingatlah sebab sebelum daripada ini memang nama saya nama tersenarai untuk hantar pengurusan jenazah MST370 kalau kemungkinan jumpa tapi malam tu dia ingat ish ini rasa-rasa kena pergi apa ada ada rasa-rasa gitulah sebab disuruh kita berada di airport tu dalam pukul 3 silap saya anak ha, 3 petang Uh, mana adalah dalam 2 jam lebih tu Jadi kita tak ada masalah lah Kita ingat pergi tu Mungkin nak urus jenazah itu Mungkin paling-paling lama pun 2 minggu itulah lah nak. Uh, apabila pukul 3 pun, Biasalah urusan ni nak, Dia delay-delay-delay sampai Sampai malam lah baru bertolak Tapi kita berada di sana Pukul, pukul 4 tu dah ada lah dia di airport semua lah yang nak pergi tu sana kita sampai awal tu dan kepala kita nak urus jenazah lah ha, kita nak urus di mana jenazah sebab ha, kapal terbang yang jatuh tu yang ditembak tu di, di sepadan dengan Rusia tu jauh juga dengan situ dia orang beritahu lah jenazah-jenazah ada dan keputusan kerajaan kita PM beritahu maknanya urusan jenazah itu akan buat di Uh, Belanda maka apa, daripada kalangan kami tu tujuh orang yang uh, diselek lah untuk kita pergi ke Amsterdam uh, kemudian kita pergi sanalah, bawa lah dengan kotak-kotak kita tu kotak-kotak pengurusan jenazah tu, bawa pergi Amsterdam, uh, duduk sana lebih kurang seminggu kemudian keputusan pula uh, supaya kita ke Den Haag uh, tapi kita tak buat urusan di masjid. Sana urusan jenazah tu dia ada di apa? di tempat pengurusan jenazah lah. Ha, di situlah urus jenazah jenazah lain pun. Jenazah agama-agama lain lah. termasuklah yang Islam. Dan kubur dia pun di situ. Ha, tapi kita dah putus bahawa apabila diurus jenazah apa semua dibawa ke Malaysia lah. lah. Beliau berkata jenazah mangsa MH17 tidak tiba serentak. Sebaliknya satu persatu dengan kereta api dari pusat perubatan tentera di Havelsam kira-kira 90km dari rumah mayat berkenaan selepas semua proses mengenal pasti mangsa oleh pakar forensik dan dokumentasi selesai. Oleh kerana mangsa adalah korban nahas pesawat pihaknya melakukan pelbagai simulasi dan mendapatkan pandangan mufti mengenai pengurusan jenazah sebagai persediaan jika jenazah diterima dalam keadaan yang sukar dibayangkan. Beliau bersama pegawai lain turut membantu memberi nasihat dan kaunseling agama kepada keluarga mangsa yang datang ke The Hague. Katanya ada waris meminta izin melihat wajah ahli keluarga buat kali terakhir selepas dikafankan. Namun ia tidak dibenarkan susulan keputusan kerajaan. Jenazah dibawa katanya dengan tren dan bawa proses untuk mengenal apa forensik nak kenal pasti jenazah siapa apa semua tu itu ambil masa. Memang mengambil masa lama lah. Dia orang buat memang cara teliti lah sebab dia daripada pakar-pakar seluruh Malaysia. Jenazah tu dia dibawa bukan apa bukan secara semua dibawa satu-satu lah. Jadi kita menunggulah. Itulah sampai 44 hari. Saya 44 hari tu balik tak habis lagi jenazah. Oh. Kita sebelum tu duk gambar jenazah jatuh ke terbang ni hancur lah nak. Lah. Maknanya pergi kita kita dah buat sebelum sampai jenazah tu kita dah buat persiapan lah berbagai-bagai simulasi lah kita buat. Kita dah tanya mufti apa semua kalau mari ni Tiba-tiba jenazah mari sampai kepada kita tu tak seperti mana yang kita gambarkan. Lah. Kita gambarkan hancur tinggal sikit lah. Tapi kebanyakan jenazah Banyak sempurna Alhamdulillah Cuma diberi peluang kepada keluarga-keluarga pergi sana Jadi tambah kerja kita ni nak beri nasihat kepada keluarga-keluarga yang ada ada baga bagai-bagai lah pergi sana dengan emosi dia apa semua nak kita dinasihatkan supaya tak diberi peluang. Kalau nak beri peluang kena beri peluang semua. Dan bukan semua jenazah tu. Uh, dalam keadaan sempurna semua ada yang lain. Kalau kita beri kat lain, yang lain apa kata, apa semua. Jadi keputusan kita laksanakan apa yang diputuskanlah.